lagi macam mana dia mengeluarkan telur ini. Okey, dia sudah mula. Twelve to 14 years. Yeah, I think about that. You lost touch at the age of. Okay, turun, turun, turun. Okay, kan? Sudah. Okay, first gate. First gate. First gate. Come on, come on. Okay, push, push. First gate. Cepat. Lihatlah bagaimana telurnya dikeluarkan daripada. Okay. Oh, wah, yang ini besar, besar, ha? Wah, dua kali ya, semua tengok, ha?